Ini saya tanya kawan-kawan ya. Kawan-kawan saya dah bersihkan sotong, dah buang kulit-kulit dia. Lepas tu saya buang dalam-dalam dia. Assalamualaikum, jumpa lagi bersama saya Mariana Ali di Malaysia. Apa kabar kawan-kawanku semua? Semoga kabar baik, diberi kesehatan yang baik serta dimurahkan rezeki kita. Amin. Kawan-kawan, video hari ini saya nak masak sotong buncit isi tahu kawan-kawan. Tadi sebelum mandi saya dah bersihkan sotong awal-awal sebab belum mandi kan, jadi saya dah bersihkan sotong awal-awal terlebih dahulu. Ini sotongnya saya dah bersihkan ya kawan-kawan. Tinggal buat isian dia. Ini tahu. Buat dua dulu. Takut terlebih pula. Yang suka di blender sebab terlampau halus. Tak sedap. Bagi saya lah. Ini saya tak buat halus-halus sangat ya kawan-kawan. Terus saya nak letak garam sikit. Sikit je. Serbuk lada putih. Sikit je. Semua sikit-sikit. Daun sup saya dah iris halus-halus. Ada juga orang tak guna itu. Ini terpulang pada kita. Saya nak wangi-wangi jadi saya guna. Letak perenca sikit. Kawan-kawan kalau nak letak telur, boleh. Saya tak nak letak telur. Sebab saya tak makan telur. Jadi saya tak letak telur. Ini untuk makan sendiri kawan-kawan. Letak telur lagi sedap. Kalau yang suka telur lah. Saya nak letak serbuk kunyit sikit. Biar nampak berseri. Macam ni. Saya nak campur tepung gandum sikit sebab saya tak letak telur, jadi saya letak tepung gandum sikit biar lekat-lekat gitu. Sikit je, setengah sudu besar. Tak banyak perenca dia kawan-kawan sebab nanti kita buatkan dia sambal. Nak gulai pun, gulai lemak pun boleh. Sambal pun boleh. Hari ni saya sambal sebab saya tak nak lemak-lemak. Lupa kawan-kawan letak serbuk bawang putih. Serbuk bawang putih ya kawan-kawan. Lupa. Apalah makcik ni. Okey. Kita nak sumbat. Masukkan kepala dia. Ini saya dia terkeluar, tak apalah. Ini saya cucuk pakai tusuk gigi, cungkil gigi. Tapi ini yang baru ya. Nah.
Taulah buncit ke tak ni. Ya, pun. Ini kawan-kawan dah siap saya ni sumbat, tinggal menyambal. Saya nak blender dulu bahan-bahan dia ya. Dan untuk bahan sambalnya ini kawan-kawan ya. Nanti saya nak sambal sahaja, tak nak letak santan. Ini ada daun limau, bawang merah, bawang putih, halia, buah keras dan cili besar, cili kecil. Cilinya terpulang pada kita. Kalau nak pedas, lebihkan cili. Saya nak blend dulu bahan-bahan dia. Saya blend dulu. Okey. Kita buat sambal. Masukkan daun limau. Pas sudah daun limau tadi. Masukkan air sikit. Masukkan serbuk. Serbuk lah. Masukkan garam sikit. Banyak-banyak. Masing-masing. Gula sikit. Masukkan sotong. Biarkan macam ni dulu. Kawan-kawan, sotong buncit saya dah siap. Tinggal masukkan dalam mangkuk. Siap. Ada kuah. Sengaja saya letak kuah. Kawan-kawan, saatnya saya nak makan. Sudah lapar dah.
Anak saya dah makan. Tadi dia makan lauk ayam goreng. Ini saya nak bagi kawan saya dulu sikit. Bagi kawan rasa. Ini sengaja saya letak air ya. Berkuah-kuah sikit. Tapi tak ada santan. Cukuplah untuk saya sampai ke malam. Sebab anak saya tak makan. Yang ni lauk anak saya tadi saya gorengkan. Ini kawan-kawan. Cukuplah untuk kawan saya. Dia puasa ke? Tunggu anak saya hantar nanti. Dia nak makan dekat depan. Kawan-kawan saya pakai kertas. Senang. Sedap juga. Rasa dia sedap. Macam daun. Teringin. Kita ambil satu dulu. Tapi buat dia. Ini rasa tadi macam pedas. Tadi ada belen tahu. Kita ambil tahu. Mantap. Jemput makan kawan-kawan ku semua. Jom kita makan. Jom. Alihkan dulu ni. Allah. Jemput makan kawan-kawan ku semua. Jemput makan. Oh. Pedas. Tak cukup dia. Nanti tercucuk pula tekak. Enggak ya. Entah. Oh, sedapnya. Kalau lemak ni lagi lah sedap. Daun kemangi tanpa sambal pun sedap. Pun tak santan, lemak juga sebab buah keras, lemak dari buah keras. Tahu digoreng macam ni pun sedap. Kalau mau sudah sembak ni. Wangi.
Aja. Sotong, cuma makan sotong aja. Makan sampai 3 sotong. Betul. Betul. Memang sedap. Las. Alhamdulillah kawan-kawan sudah licin dah. Sampai 3 ketol saya makan sotong. Memang sedap. Wah, sedap. Okeylah kawan-kawan, video saya cukup sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu video berikutnya. Bye-bye.